Salam buat penyokong-penyokong JDT dan Kedah. Salam daripada Ilyas Babu. Jangan lupa subscribe channel saya dan tekan butang loceng untuk notification. Okey, untuk perlawanan JDT penentang Kedah, kita akan jumpa rakan-rakan saya untuk lihat apakah ulasan mereka, sama ada mereka menyokong JDT ataupun Kedah. Tetapi saya akan tetap mengatakan Kedah menjuari Piala Malaysia dengan jaringan gol 2-1. Atas komen semua, jangan lupa subscribe dan tekan button loceng untuk notification video terbaru daripada teman. Malam ni saya yakin Selangor menang 3-0. Kita nak ucapkan salam 3-0 lah pada penyokong-penyokong Selangor kan. Kata hari tu nak benam lah apa, tak tahu, nak syukurkan JDT lah apa bagai semua kan. Takut derau juga tu, takut. Tapi tak percaya lah kita dapat 3-0 kan. Tapi ini adalah amaran pada penyokong Kedah. Kita akan pastikan Kedah tersungguh di Stadium Bukit Jalil. Ya, JDT. Pandangan Cik Rosli lah, Kedah dengan JDT macam mana? Kita dah tahu dah. Masa ni memang kita dah tahu dah. JDT tetap pulun punya. Kedah minta maaf lah. Kau setakat naik Johan boleh lah. Safarina, selaku dari penyokong Sarawak tentang perlawanan JDT menentang Kedah. Adakah Safarina menyokong Kedah ataupun JDT? Okey, saya tak tengok bola, so saya tak kisah. JDT menjuarai Piala Malaysia kali ini mungkin dalam jumlah gol 3 berbalas 1 atau 3 berbalas 2. Okay. Tapi biasanya Kedah akan menanglah dengan jaringan 2-1. Kita bagilah 1. Okey. Mana boleh menang? Mestilah Kedah. Orang Kedah mesti sokong Kedah. 4-0 ni. Confident ah? Confident. Alright ni. 4-0 ni. Dan Kedah ni dia. Takkan tak ada nak cakap Kedah menang ke kalah ke? Takkan apa nak sokong jadi tinggut? 50-50 lah bang, Kedah menang, gol satu. Kita berhak untuk meraihkan kejayaan kita. Tetapi apabila kita memikirkan pasukan yang tewas, kita sebenarnya adalah orang yang hebat. Fikirkan.